Negara kita Malaysia merupakan sebuah bumi bertuah yang subur dan kaya dengan hasil bumi. Semenjak ribuan tahun, negara kita menjadi tumpuan seluruh umat manusia dari seluruh pelosok dunia, dari negeri atas angin dan bawah angin, sehingga akhirnya muncul sebagai pelabuhan utama di dunia ketika era kegemilangan Kerajaan Kedah Tua dan Kesultanan Melayu Melaka. Kehebatan negara ini sehingga digelar Suwarna Bumi, Bumi Emas dan Golden Kesenis telah menjadi rebutan kuasa-kuasa besar dunia zaman berzaman. Pun begitu, kehebatan dan kekuatan empaya pemerintahan di negara ini di bawah Langkah Suka, Kedah Tua, Sriwijaya dan kemudiannya Melaka telah berjaya mempertahankan kedaulatan bumi Melayu ini ribuan tahun lamanya. Sehinggalah zaman kegelapan muncul pada tahun 1511 Masihi apabila tentera Portugis telah menyerang dan menjajah Melaka. Semenjak itu, negeri-negeri Melayu telah dikuasai secara langsung dan tidak langsung oleh negara asing, termasuklah Portugis, Belanda, British dan Jepun. Selama lebih 446 tahun, sejak tahun 1511 sehingga akhirnya kita berjaya mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957, maka tamatlah penguasaan kuasa asing di negara ini dan berdirinya sebuah negara berdaulat yang bernama Persekutuan Tanah Melayu. Seperti yang dijelaskan sebelum ini, penguasaan kuasa-kuasa asing di negara ini telah berlaku secara langsung dan tidak langsung. Apakah yang dimaksudkan secara langsung dan tidak langsung itu? Dalam pembelajaran kali ini, kita perlu memahami tiga istilah yang berbeza tentang penguasaan kuasa asing di negara ini, iaitu pertamanya konsep naungan, kedua konsep campur tangan, dan ketiga konsep penjajahan. Ketiga-tiga konsep ini membawa maksud dan pengertian yang berbeza-beza. Pertamanya konsep naungan. Naungan bermaksud sesebuah kuasa asing memberikan perlindungan kepada sesebuah wilayah atau negeri. Konsep negeri naungan juga disebut sebagai protectorate state. Melalui konsep naungan, negara yang kuat akan melindungi negara yang lemah daripada sembarang ancaman, terutamanya ancaman daripada kuasa lain. Konsep naungan boleh diibaratkan seperti sebuah pokok yang besar. Apabila kita berlindung dan bernaung di bawah pokok yang besar itu, kita akan selamat daripada ancaman seperti hujan dan terik matahari. Oleh itu, negara besar yang kuat dianggap seperti sebuah pohon yang menaungi dan melindungi negeri yang lemah. Pun begitu, negeri-negeri yang dinaungi perlu mengikut arahan yang dikeluarkan oleh negara besar, seperti membekalkan hasil bumi, menghantar tentera ketika berlakunya peperangan dan membayar ufti, iaitu wang perlindungan sebagai tanda jaminan keselamatan, persahabatan dan kesetiaan. Sebagai contoh, empat buah negeri-negeri Melayu di utara, iaitu Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu, pernah menjadi negeri naungan kepada Kerajaan Siam dan perlu menghantar bunga emas sebagai ufti setiap 3 tahun. Seterusnya, konsep kedua yang perlu difahami ialah konsep campur tangan. Campur tangan bermaksud kuasa asing
mencampuri hal ehwal pentadbiran negeri secara langsung. Melalui campur tangan ini, kuasa asing tidak bertindak menyerang atau menjatuhkan raja di negeri tersebut. Sebaliknya, mereka hanya bertindak mengugut dan memaksa dengan pelbagai tipu helah supaya raja atau sultan menerima nasihat daripada pegawai-pegawai yang dilantik oleh kuasa asing. Zaman campur tangan kuasa asing dalam pemerintahan beraja di negara ini bermula melalui perjanjian Pangkor yang dibuat oleh British pada tahun 1874. Hasilnya, Sultan Perak telah dipaksa untuk menerima nasihat daripada residen British yang dilantik. Empat buah negeri Melayu telah dipaksa menerima residen British dalam pentadbiran mereka, iaitu negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Walaupun semua raja dikekalkan sebagai pemerintah tertinggi di semua negeri tersebut, kuasa baginda Sultan telah dihadkan kepada hal ehwal agama Islam dan adat Melayu sahaja. Kesemua pembesar Melayu telah diketepikan dalam pentadbiran, manakala residen dan pegawai British telah berkuasa dalam pentadbiran negeri, termasuklah dalam bidang kehakiman, percukaian, undang-undang, ketenteraan dan ekonomi. Menjelang tahun 1909, kesemua 9 buah negeri-negeri Melayu yang beraja telah dipaksa menerima pengaruh dan campur tangan British. Seterusnya, konsep ketiga dalam campur tangan asing ialah penjajahan. Penjajahan bermaksud kuasa asing menjadikan sesebuah negeri atau wilayah sebagai wilayah taklukan mereka. Sesebuah negeri yang dijajah diperintah terus oleh negara asing tersebut, termasuklah menggunapakai sistem dan undang-undang daripada negara penjajah tersebut. Sebagai contoh, tiga buah negeri yang menjadi tanah jajahan British ialah Pulau Pinang, Melaka dan Singapura yang telah dikenali sebagai Straits Settlement atau negeri-negeri selat.